Kira-kira 100 peniaga dan penjaja Pasar Tani Taman Keramat AU2 berada dalam dilema berikutan ura-ura tapak perniagaan itu dikatakan akan dipindah ke lokasi lain. Pengurusnya Fatimah Abdul Rashid berkata, keran jalan di lokasi baru yang berbukit dan curam itu akan menyukarkan peniaga serta pengunjung kelak. Justeru katanya peniaga dan penjaja pasar tani di bawah seliaan Lembaga Pemasaran Pertanian dan Persekutuan Farmer itu meminta supaya lokasi peniagaan yang sudah 8 tahun beroperasi dikekalkan di tapak berkenaan. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas program Walkabout menyantuni pengunjung dan peniaga pasar tani Taman Keramat AU2 oleh calon Pakatan Harapan PH bagi Dewan Undangan Negeri Dun Hulu Kelang Juwairia Zulkifli. Juwairia turut ditemani Ahli Parlimen Titi Wangsa Datuk Seri Johari Abdul Ghani yang juga Naib Presiden UMNO dan Bendahari Agung BN. Sementara itu, Juwairia berkata, perbincangan lanjut dengan DBKL dan Fama perlu dilaksanakan supaya kebajikan peniaga dan penjaja itu terbela. Di AU2 dan di sini juga ada isu sebenarnya di kalangan penjaja dan juga peniaga pasar tani kerana isu pemindahan semula. Sebenarnya ini dah tapak yang kedua. Jadi disebabkan faktor pembangunan di sekitar, ada kemungkinan mereka perlu dipindahkan semula. Jadi ini kita sedang lihat semula, memerlukan perbincangan lanjut dengan pihak DBKL dan juga Fama supaya kebajikan mereka terjaga dan sekiranya di relocate pun tetapi lokasi yang strategik dan membolehkan pelanggan mereka tetap boleh hadir dan tidak menjejaskan perniagaan mereka. Cadangan juga kat mana tu? Dicadangkan di bahagian atas sikit. Tidak jauh dari sini tetapi di bahagian dalam dan atas sedikit dari tapak ini. Jadi saya dengar ada terdapat bantahan juga daripada penduduk di kawasan baru yang bakal dipindahkan. Jadi ini sebab tu kena perlu dilihat daripada kedua-dua aspek lah.